Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi, suara rakyat terus bergema di channel ini. Heboh satu hari-hari ini, Perdana Menteri menghadap agung pada hari ini. Heboh satu planet bumi Malaysia hari ini, ada yang rasa panas, ada yang rasa bergegar-gegar ketakutan, ada yang bergegar-gegar kesejukan, ada juga yang tidak percaya dan macam-macam lagi. Heboh semualah. Yang mau pun heboh, yang tidak mau pun heboh. Tapi akhirnya tuan-tuan dan puan-puan, Istana Negara mengeluarkan kenyataan rasmi mengenai pembubaran parlimen. Kita sedang menantikan apa jawapan daripada Perdana Menteri, apa jawapan daripada agung bila tarikh parlimen akan dibubarkan. Sehingga timbul kabar angin kononnya hari ini Perdana Menteri akan berjumpa dengan agung, menghadap agung di Istana Negara. Tetapi Istana Negara akhirnya mengeluarkan kenyataan rasmi. Bubar parlimen, Istana Negara nafi Perdana Menteri menghadap agung hari ini. Daripada astro.com, astroawani.com. Istana Negara telah menafikan bahawa Perdana Menteri Malaysia iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob akan menghadap Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah pada hari ini. Sumber Istana Negara memberitahu Astro Awani pihaknya tidak menerima sebarang makluman berhubung sesi sembah menghadap bagi memohon pembubaran parlimen seperti yang didakwa. Sementara itu memetik laporan Free Malaysia Today, Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Ahmad Fadil Samsudin turut mengesahkan laporan tersebut adalah palsu. Tegas Ahmad Fadil, Al Sultan Abdullah ketika ini masih berada di Singapura. Terdahulu, media memetik blogger iaitu Datuk Zaharin Muhammad Yassin yang mendakwa Ismail Sabri akan ke Istana Negara bagi menghantar surat meminta pembubaran parlimen diadakan segera. Menurut laporan itu lagi, Perdana Menteri yang juga adalah Naib Presiden UMNO akan diiringi oleh Setiausaha Agung UMNO Datuk Seri Ahmad Maslan bagi mewakili Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, pada Jumaat yang lalu, mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO mencapai ketetapan bahawa pembubaran parlimen perlu dilakukan dalam masa terdekat bagi membolehkan pilihan raya umum ke-15 diadakan pada tahun ini. Ahmad Maslan berkata berdasarkan keputusan itu, Perdana Menteri akan mempersembahkan tarikh pembubaran kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong selaras dengan Perkara 40-1 Perlembagaan Persekutuan. Okey, jadi dengan itu tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, tidak perlu risau, tidak perlu takut bagi yang takut bubar parlimen dan tidak perlu terlalu gembira bagi yang mengharap supaya agung cepat-cepat bubarkan parlimen kerana semua ini adalah palsu. Tidak ada sesi menghadap daripada Perdana Menteri pada hari ini. Tetapi pada masa terdekat kita pun belum pasti. Tapi selalu Malaysia ini memang Malaysia terkenal dengan politik kabar angin yang menjadi kenyataan. Bermula dengan kabar angin akhirnya jadi kenyataan. Itulah keadaan politik di Malaysia yang tidak boleh dinafikan. Sentiasa bermula dengan kabar angin. Kabar angin, kabar angin, kabar angin, kabar angin. Last-last angin betul-betul bertiup. Last-last betul-betul menjadi kenyataan. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Ha, Perdana Menteri menghadap Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong untuk pembubaran parlimen tidak lama lagi. Tidak lama lagi, tapi bila tu? Bila. Saya fikir benda ni belum mutamat lagi betul. Memanglah memang UMNO mahu, tapi Perdana Menteri masih boleh buat U-turn. Inilah susah dia, pening kepala jugalah. Sebab dalam UMNO Presiden dan Perdana Menteri berbeza. Itulah memang bikin bingung juga. Sebab Perdana Menteri lain, Presiden lain.
Jadi keputusan Perdana Menteri bukan keputusan Presiden. Keputusan Presiden bukan keputusan Perdana Menteri. Jadi bikin pening kepala lah. Okey, Perdana Menteri seperti di dalam pengumuman daripada Ahmad Maslan, mereka kata Perdana Menteri akan pergi menghadap Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong untuk menasihati yang di Pertuan Agong supaya pilihan raya dapat diadakan. Tetapi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, di dalam sinarharian.com, Perdana Menteri menghadap Agong atas nasihat Jemaah Menteri, bukan atas nasihat UMNO. Begitu baru betul. Atas nasihat Jemaah Menteri dan bukan nasihat UMNO. Memang ada sedikit kepelikan terjadi sekarang lah. Sebab kenapa pelik? Sebab sekarang ini bukan kerajaan majoriti. Sekarang ini kerajaan campuran yang bukan majoriti lah. Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri kita, hanya mempunyai 38 kerusi parlimen saja untuk menjadi Perdana Menteri. Manakala Najib Razak tolak satu kerana dia sekarang dalam penjara sudah. Anda tahu apa sudah berlaku sekarang dengan Najib Razak? Sudah senyap. Dia punya apa itu kelayakan untuk jadi ahli parlimen pun sudah tidak tahu apa sekarang ceritalah. Okey. Jadi yang nasihati Perdana Menteri untuk datang menghadap Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong adalah Jemaah Menteri dan bukan UMNO. Yang sekarang ini kelihatannya fikiran kampung saya ini, yang sekarang ini kita nampak dia pergi menghadap Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong bukan atas nasihat Jemaah Menteri tetapi atas desakan daripada UMNO. Jangan pula lepas ini jadi tren. Jadi tren yang akan menjadi ikutan. Ingat, akan jadi case study. Akan jadi apa? Case study. Akan jadi jadi ikutan. Nah, selepas ini nanti kejadian benda yang sama berlaku. Nanti lepas ini bukan Jemaah Menteri yang nasihat kepada Perdana Menteri tetapi parti pula yang pergi nasihat Perdana Menteri, rosak sistem kita nanti. Tapi apapun keputusan Perdana Menteri, itu hak dia lah. Hak dia. Kita ikut sajalah. Saya percaya Perdana Menteri bijaksana. Perdana Menteri kita bijaksana. Dan jangan silap, Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung masih mempunyai kuasa untuk sama ada menerima, berkenan atau menolak nasihat daripada Perdana Menteri. Baginda yang di Pertuan Agung masih mempunyai kuasa tertinggi, muktamad, untuk menerima atau tidak. Malah Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung ada kuasa untuk mengisytiharkan darurat supaya parlimen digantung dan tidak ada pilihan raya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, bagi pembubaran parlimen, Perdana Menteri Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob perlu menghadap Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong atas nasihat Jemaah Kabinet. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, beliau perlu untuk berjumpa ataupun menghadap Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong atas Jemaah Kabinet. Itulah yang dikatakan oleh Muhammad Azmin Ali. Muhammad Azmin Ali, Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri, MITI, Dato' Sri Muhammad Azmin Ali berkata, perkara itu termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan, di mana Jemaah Menteri boleh menasihatkan Perdana Menteri untuk tujuan itu. Jadi rupanya ini adalah yang tertulis di dalam perlembagaan. Ini bukan tertulis di dalam UMNO.
bukan tertulis di dalam Bersatu, bukan tertulis dalam PKR, bukan tertulis dalam Amanah atau mana-mana parti politik, bukan ya. Ini tertulis di dalam Perlembagaan Persekutuan Negara Malaysia, yaitu perlembagaan paling tinggi di negara Malaysia, menyatakan bahawa jemaah kabinetlah, jemaah ahli menteri, jemaah kabinetlah yang bertanggungjawab untuk menasihatkan Seri Paduka Baginda, untuk menasihatkan Perdana Menteri, untuk menasihatkan Perdana Menteri bagi pembubaran parlimen. Dan seterusnya, Perdana Menteri akan menghadap Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong untuk pembubaran parlimen. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, jangan silap. Jangan silap. Kerana UMNO masih belum boleh bergembira sepenuhnya, masih belum boleh bergembira sepenuhnya dengan keputusan daripada MT UMNO, terutamanya pengumuman daripada Setiausaha Agung mereka iaitu Ahmad Maslan, bahawa mereka perlu untuk mereka mahu untuk parlimen dibubarkan segera, secepat mungkin ya, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Jadi belum boleh bergembira dulu, sebab kenapa? Ahli Lembaga Jemaah Pengarah, ahli Jemaah Menteri masih mempunyai kuasa untuk mempersoalkan tindakan itu. Kerana di dalam Perlembagaan Persekutuan Negara Malaysia, itulah yang termaktub, yaitu yang menasihati Perdana Menteri bukanlah parti UMNO, tetapi ahli Jemaah Menteri. Okey, so Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye.